macam bakar. Pedas kan Rashid? No, Rashid terjawab pun. Rashid ni tak sporty. Benda Amir Asyraf cakap je tadi kan. Benda berapa kamera dia? Sekarang ni macam mana? Reunion. Macam mana? Oh, reunion bukannya pukul 9 pun. Sebab boleh tiket pukul 10:10. Benda boleh replay pun. Tak bisa bisi. Macam p***** tu. Love you all kat sini. Aduh, mantap. Memang flow. Tengok. Cik, bukan lighting, buruk je. Kat sana sejadah tu? Adalah kan bilik. Kalau dorm tak ada ya. Bilik. Eh, dia tu sendiri lah. Prayer. Mac. Prayer tool. Hello, aku ada selimut sahaja. Station Salat Selatan. Salat Selatan Station. Seeks your kind understanding. And obvious, ni lagi ni lah saya cuit tu. Kelen. Bicara kod. Bicara kod. Bicara kod. Kecil tu. Komen, komen, komen. Komen je. Susah gila. Siapa benda yang pilih hotel? Google Map memanglah senang. Kita cari. Mana? Tak. Nampak glossy gila. Natural highlight ke you all? You all bagai. So basically now we hotel je kat sini. Okay, jom masuk. Daripada Kuantan. Oh, Kuantan bahan? Oh, belajar apa? Hai. Farmasi. Farmasi? Oh, saya punya anak baru finish. Oh, where you study? UAE. UAE? University Islam. Antarabangsa Aida. So, hari ni holiday? Ada recent. Oh, okay, okay. Yeah. Our hostel manager. Hello, okay. He's from home. Yeah, he's very tired. See that. Yeah. You want to show him the showers and everything? Yeah, I will. Since the band out. Berapa lama sini satu hari? Ah, saya je. Oh, besok balik Kuantan. Ah, betul. Oh, belajar. Ah. Ayuh. Further master. Huh? Further master. Oh, further master. So pharmacist lah. I degree in pharmacy. Degree habis tak? Baru je habis. Eh, same lah. Sama dengan anak-anak tapi saya Malaysia. Ada masuk PRP ke? Dia baru habis. Dia punya degree. Tadi psychology. Ha? Psychology. Bukan farmasi. Ah, okay, okay. Farmasi okay. Untuk pandai punya orang. Psychology pun pandai. Untuk otak pun guna. Okay, okay, okay. Okay, you berehat dulu. Okay. Belakang ada shower semua. Mm. Ada toilet semua. Dan coffee tea semua you belakang. Okay, thank you. Alright, you take okay. A mask first, yeah? Okay, thank you. Oh my god. Oh my god. Benda gila nak mampus. Oh my god. Okay, sekarang ni apa? Sekarang ni apa? Benda. Bukan, homemade. Homemade.
dulu. Hello. Assalamualaikum. Kita dah baru sampai. Hello. Kita dah baru sampai hostel. Eh, tanya dia kat mana? Hello. Ha. Dia kat mana? Eh tak, kita dah kita dah sampai tadi. Lepas tu kita nak terus pergi hostel. Check in dulu. Ha, check in. Okay. Okay, lepas tu ha, dekat hostel sekarang ni. Kau kat mana? Kau kat mana? Dia dah sampai Midvalley dah. Tak, dia dekat mana Midvalley tu? Dia tahu, dia pusing-pusing dia cakap. Habis sekarang kau kat mana? Ah, kau dekat... You jauh teru weh. Memang aku cakap kena naik grab. Tak pula kita... Tak. Boleh. Kau sekarang kat mana? Kau kat mana sekarang? Kau kat mana sekarang? Kau tingkat 5 ke? Cik Asin. Ke dia nak tunggu kita? Okey. Kau tu situ je lah, tak lah. Jalan. Ada tempat menunggu kan, kecil AC tu? Ya. Okey. Nanti kita orang dah sampai, kita orang beritahu. Kau tunggu kat AC kan? Okey. Tak masa. Hello? Hello, kau kat mana? Kau kat mana? Kita orang dekat depan JFC. Assalamualaikum. Salam. Kita jumpa Rashid sebulan yang lepas. Mana misal? Mana misal? Jom lah cari tempat dulu. Waktu tu sembang merakau. Dia yang suruh rakau. Kedakau dia. Dia suruh rakau dia. Dah. Kau terbaham. Pedas kan Rashid? Kau rasa terjawab pun. Asyik ni. Tak sporty. Padahal Amir Asyraf cakap je tadi kan. Mula berapa kamera dia? 3. Apa nak teruk? KG teruk. KG? Penat kan? Cakap. One eternity later. So kita orang baru selepas tengok cerita Puaka. Mam, dia banyak je. Mula Pusaka, Puaka, last Saka. Lepas tu last ending dia memang Sebab tak ada penghujung. Ya, tak ada penghujung. Pelaku macam tai je yang jadi Kristina tu. So sebenarnya keluarga dia tu baik ke jahat? Keluarga nenek dia. Kalau nenek dia baik je. Tu kenapa isi? Cara dia salah. So siapa yang jahat sebenarnya? Semua dia tanya. Apa dia orang cakap ni? Tak budak sepuluh rugi RM20. Ya tak best. Mereka tengok The Adam Family. Lagi berbalu. Cerita orang putih. Ataupun dia code 8. Benda dia tak 100 ke 10 buat ni. Ya, bagus. Yang dekat Twitter.